Bekalan air mula disalurkan kepada pengguna awal bagi tadi selepas operasi rawatan air di Loji Rawatan Air LRA Sungai Selangor Fasa 1, 2, 3 dan Rantau Panjang bermula 6 petang semalam. Ketua Komunikasi Korporat Pengurusan Air Selangor Sdn Bhd Elina Basuri berkata empat loji berkenaan akan memaksimumkan pengeluaran dan memenuhi paip utama dan kolam terminal. Dalam satu kenyataan, beliau berkata Air Selangor menyediakan pelan pemulihan bekalan air untuk 1,292 kawasan yang terjejas dengan gangguan bekalan air tidak berjadual di wilayah Petaling, Gombak, Kelang Shah Alam, Kuala Lumpur, Kuala Selangor, Kuala Langat dan Hulu Selangor. Jadual pelan pemulihan itu dibahagikan kepada tiga kumpulan utama mengikut wilayah, iaitu kumpulan 1, bekalan air dijangka pulih sepenuhnya pada 8 pagi 21 Oktober, kumpulan 2 dijangka pulih sepenuhnya pada 8 pagi 22 Oktober dan kumpulan 3 dijangka pulih sepenuhnya pada 8 pagi 23 Oktober. Air Selangor memohon kerjasama pengguna agar menggunakan air secara berkhidmat bagi memastikan proses pemulihan di semua kawasan terjejas berjalan lancar dan mengikut jadual pelan pemulihan bekalan air.